warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat bersiaran kembali bersama dengan Tok Abah. Minggu ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita Tan Sri Mahyudin Yassin sekali lagi menjadi tumpuan kecaman mereka yang berkunjung ke laman sosial media. Sewaktu beliau menghadap ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Yang di-Pertuan Agong, dan gambar beliau di istana itu dinaikkan dalam laman sosial Istana Negara, kita dapat melihat viral ya, di mana rakyat menggunakan peluang untuk meluahkan perasaan ketidakpuasan hati mereka serta kecaman dan kritikan terhadap kepimpinan Tan Sri Mahyudin Yassin dan kerajaan beliau, khususnya dalam menangani wabak pandemik COVID-19. Begitu juga ketika beliau mengadakan perutusan khas untuk kali yang ke-38 sejak beliau menjawat jawatan Perdana Menteri. Hujah-hujah yang beliau sampaikan sewaktu dalam perutusan khas itu juga nampaknya tidak mendapat sambutan yang positif dan juga menjadi kecaman serta kritikan para pengunjung laman sosial media. Dan ini dapat dilihat di semua platform sosial media yang ada. Seterusnya, ketika beliau berkunjung ke Jakarta dalam lawatan rasmi bertemu dengan Presiden Jokowi, gambar pertemuan beliau dengan Presiden Jokowi juga menjadi ruang medan di mana warga Malaysia menggunakan peluang itu untuk sekali lagi meluahkan rasa ketidakpuasan hati mereka, kritikan mereka, ketidakyakinan mereka terhadap kepimpinan Tan Sri Mahyudin Yassin. Tetapi sebenarnya tanpa mengambil kira apa yang tertulis dalam Instagram ataupun Twitter dan Facebook Presiden Jokowi itu, seluruh dunia sebenarnya sedang memerhati babak-babak lucu yang sedang berlaku di negara kita ini setelah kerajaan sah dinafikan haknya untuk terus memerintah dan kerajaan yang dipimpin oleh Tan Sri Mahyudin Yassin ini mengambil alih. Tok Abah nak tarik perhatian sedikit ketika beliau menyampaikan ucapan dalam perutusan khas beliau. Ada dua bahagian yang Tok Abah dapat analisa dari ucapan beliau. Pertama, beliau memberikan justifikasi mengapa PKP 2.0 ini dilaksanakan dan dengan menyenaraikan alasan dan hujah tindakan-tindakan yang telah dilaksanakan. Walaupun kita dapat lihat sejak pelaksanaan PKP 2.0 hinggalah ke hari ini, angka-angka COVID-19 ini nampaknya masih belum lagi dapat dilandaikan. Ini jelas menunjukkan bahawa perlu ada muhasabah dan kajian semula tentang tindakan-tindakan yang dilakukan, kerana jelas menunjukkan bahawa tindakan-tindakan strategik yang dilakukan tersebut tidak menghasilkan apa yang sebenarnya diharapkan. Tapi di bahagian yang kedua, dalam perutusan khas beliau, beliau cuba untuk memberikan justifikasi tentang proklamasi darurat. Kononnya dengan proklamasi darurat ini, kerajaan eksekutif yang beliau pimpin sekarang ini dapat menguatkuasakan ordinan-ordinan yang boleh membantu dalam penularan COVID-19 yang sedang melanda negara kita. Tetapi bagi Tok Abah dan juga bagi ramai mereka yang telah pun bercakap tentang hal ini, tanpa proklamasi darurat pun sebenarnya boleh melaksanakan tindakan-tindakan yang lebih berstrategik untuk mengawal penularan COVID-19 ini. Namun sekali lagi kita lihat terbukti bagi Tok Abah apabila Tan Sri Mahyudin Yassin dalam perutusan khasnya yang kali ke-38 ini secara terbuka menyebutkan bahawa kalau sekiranya COVID-19 ini dapat diredakan, maka beliau akan menasihati ke bawah duli Yang di-Pertuan Agong untuk membolehkan parlimen dibubarkan dan pilihan raya umum yang ke-15 dilaksanakan. Jelas pelafazan yang diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Mahyudin Yassin dalam perutusan khas kali yang ke-38 ini menunjukkan bahawa sebenarnya di sebalik semua tindakan-tindakan yang beliau dan kerajaan beliau lakukan atas nama untuk mengawal penularan COVID-19 ini hanyalah semata-mata untuk memberi waktu kepada beliau untuk membolehkan beliau membuat persiapan bagi menghadapi pilihan raya umum yang ke-15. Tetapi bagi Tok Abah, kenyataan beliau itu sebenarnya menunjukkan bahawa beliau telah pun mengaku kalah, bahawa beliau sebenarnya tidak ada
legitimasi untuk meneruskan pemerintahan. Maka mereka terpaksa bergantung dengan PKP 2.0 dan proklamasi darurat ini untuk meneruskan kelangsungan pemerintahan beliau di negara ini. Sekali lagi bagi Tuan Abah, dalam ucapan beliau, beliau juga menyebutkan tentang mengajak rakan-rakan daripada pembangkang dan semua pihak yang lain untuk bersama-sama dengan beliau berganding bahu mengemeling usaha untuk memerangi wabak COVID-19. Tetapi dalam pelaksanaannya, kita lihat tindakan-tindakan yang beliau lakukan dan kerajaan beliau lakukan tidak sama sekali mencerminkan seruan yang beliau sebutkan. Kalau betul beliau mahu dan benar-benar ikhlas untuk kita sama-sama berusaha menangani pandemik COVID-19 ini, beri peluang supaya parlimen kita boleh bersidang semula. Yang diminta oleh ahli-ahli parlimen, yang diminta oleh rakyat, bukan pilihan raya, yang diminta oleh rakyat dan juga oleh ramai yang lain ialah supaya parlimen dibenarkan untuk bersidang. Dan di situlah akan ada forum bagi membolehkan wakil-wakil rakyat yang telah dipilih secara rasmi oleh rakyat dalam pilihan raya umum yang lalu dapat memberikan pandangan dan pendapat mereka bagi membantu kerajaan yang ada ini menangani pandemik COVID-19. Sebab itu, bagi Tok Abah, sekali lagi, apa yang dilakukan oleh Tan Sri Mahyudin Yassin ini hanyalah bagi Tok Abah tindakan-tindakan untuk memberi nafas untuk beliau terus menjadi Perdana Menteri. Dan akhirnya, apabila keadaan telah pun membolehkan beliau melaksanakan pilihan raya, beliau akan menghadap ke bawah duli Yang di-Pertuan Agong untuk meminta supaya parlimen dibubarkan dan pilihan raya umum diadakan. Itulah sebenarnya maksud yang tersirat di sebalik pelaksanaan PKP 2.0 dan juga proklamasi darurat yang diisytiharkan oleh kerajaan di bawah pemerintahan Tan Sri Mahyudin Yassin. Mudah-mudahan rakyat dapat melihat sebenarnya wajah Tan Sri Mahyudin Yassin dan juga kerajaan yang beliau pimpin dalam usaha kita untuk mengembalikan kesejahteraan kehidupan rakyat dan mengembalikan semula negara kita berada atas landasan yang betul supaya pembinaan semula negara bangsa ini dapat dilaksanakan dengan lebih baik, dengan lebih berkesan oleh satu pemerintahan yang lebih berintegriti, berwibawa untuk membawa nasib umat dan bangsa ke arah yang lebih cemerlang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.